Dasar pengangkutan negara digubal untuk jangka masa 11 tahun selaras tempoh agenda pembangunan lestari SDG 2030 yang diterajui Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Penggubalannya mengambil kira potensi perkembangan dan hala tuju sektor pengangkutan pada masa depan. Ya, ia merangkumi isu berkaitan mobiliti penduduk Malaysia yang dijangka meningkat daripada 40 juta perjalanan harian pada tahun 2010 kepada 131 juta perjalanan harian pada tahun 2030. Dasar Pengangkutan Negara 2019-2030 memberi fokus kepada empat sektor utama dengan lima teras dasar dan 23 strategi. Dasar teras tersebut ialah kita fikir betapa perlunya. Kalau dulu dunia dan negara dan rakyat tak pentingkan, misalnya kalau kereta itu menggunakan bahan bakar yang tertentu, maka yang dikeluarkan ialah gas yang akhirnya bahaya pada kehidupan yang biasa, maka itu kita fikirkan. Sebab itu kerajaan mengumumkan dalam ucapan belanjawan pun, kita akan memperuntukkan sekitar RM450 juta ringgit untuk bas elektrik 500 biji. Ini menandakan kita sedar. Sektor pengangkutan telah berkembang pesat melebihi 5% sejak tahun 2004. Pada 2017, ia menyumbang 3.6% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK. Dalam pada itu, kadar urbanisasi seluruh dunia kian meningkat. Di Malaysia, ia meningkat daripada 51% pada 1985 kepada 71% pada 2010 dan diunjur mencecah 80% menjelang 2030. Saya yakin melihat pertumbuhan ekonomi yang positif ataupun produktiviti yang meningkat bakal berlaku, terutamanya di bandar-bandar besar, kerana kita lihat di situlah sebenarnya pergerakan rakyat ataupun pengangkutan utama akan berlaku, dan kita boleh melihat kesannya dengan serta-merta. Sebagai contoh, jika sebelum ini rakyat bangun mungkin pukul 5-6 pagi untuk pergi ke tempat kerja, tetapi jika semuanya dapat dilaksanakan dengan betul, kita akan nampak bahawa produktiviti mereka di tempat kerja akan meningkat. Dasar Pengangkutan Negara 2019-2030 digubal melalui kerjasama antara sektor kerajaan dan swasta sejak September 2016. Ianya tidak semestinya berubah kerana kerajaan berubah. Tetapi yang berubahnya ialah kita faham, kerajaan faham, tanggungan masyarakat untuk pengangkutan adalah suatu peratusan dalam perbelanjaan harian atau bulanan yang agak tinggi. So, oleh sebab itu, kita tambahkan lagi subsidi-subsidi. Sehingga kini, Malaysia telah membina lebih 200,000 kilometer jalan, 2,900 kilometer rel, 18 pelabuhan serta 22 lapangan terbang. Perkembangan itu menjadi tulang belakang kepada kejayaan negara sebagai pemain utama dalam pasaran Asia Tenggara dan global.